Kiraan berkah. Untuk teman-teman, pada hari ini persidangan Main IPG 2022 berasa cukup gembira kerana anak-anak dari Sekolah Kebangsaan Padang Air Kuala Nerus ada bersama-sama kita pada hari ini. Kita berikan tepukan gemuruh kepada adik-adik kita. Baiklah, tanpa melengahkan masa, sesi pembentangan diteruskan dengan mempersilakan pembentang ke-8 dari SK Tanjung Batu Keramat Tawau Sabah, SK Kalabakan Tawau dan SSTPKPM dengan hasil inovasinya bertajuk MyBaca Bahasa Melayu 2.0 yang diketuai oleh Puan Nora Binti Dabal. Dipersilakan. Dipersilakan. Salam sejahtera. Saya Lady Olivia Nibet dari kumpulan MyBaca Bahasa Melayu 2.0. Aplikasi MyBaca Bahasa Melayu adalah merupakan satu aplikasi mobile pendidikan yang boleh dimuat turun melalui telefon pintar di Google Play. Tercetusnya idea menghasilkan aplikasi MyBaca Bahasa Melayu adalah kerana kami memerlukan satu bahan baru yang berpusatkan bahan dan murid yang dapat membantu murid berkeperluan khas menguasai kemahiran asas bacaan dengan lancar. Bukan sasaran kami adalah 10 murid berkeperluan pendidikan khas tahun 4 dan tahun 5 di Sekolah Kebangsaan Tanjung Batu Keramat Tawau Sabah. Objektif pengajaran menggunakan aplikasi MyBaca adalah untuk membantu MBPK mengeja, membatang dan membunyikan suku kata terbuka dan tertutup. Yang kedua, membantu MBPK membaca perkataan. Merujuk ke SSTPKPM, SKP Bahasa Melayu tahun 4 kemahiran 2.1 dan 2.2 terdapat 4 ciri-ciri unik aplikasi MyBaca. Yang pertama, gamifikasi, yaitu kaedah belajar melalui bermain. Yang kedua, mempunyai elemen markah dan jawab. Yang ketiga, murid berpeluang mencoba berulang kali sehingga berjaya menjawab semua soalan. Yang keempat, tampak layar hitam sebagai evidence berkhasian diri dan jam. Ini adalah paparan antara muka aplikasi MyBaca Bahasa Melayu di Google Play. Kos penyediaan aplikasi MyBaca. Pertama, PowerPoint berjumpa. Kedua, Dreambox berjumpa. Ketiga, Android Studio juga berjumpa. Dan akhir sekali, Google Play Console, yaitu bernilai 100 ringgit Malaysia sekali seumur hidup. Keberkesanan kos aplikasi MyBaca adalah ianya boleh diakses oleh ramai murid di seluruh Malaysia. Berikut data KPM pada Oktober 2021, seramai 1,100 orang murid bagi PKI dan 42,029 orang murid di PKI rendah. Sekiranya aplikasi ini digunakan sepenuhnya untuk membantu MBPK, maka berkalinya semakin rendah berbanding kos pembangunan aplikasi, yaitu 0.002 per kapita. Aplikasi MyBaca Bahasa Melayu telah didaftarkan di Perbadanan Harta Intelek Cawangan Sabah. Nomor daftar pada 4 Ogos tahun 2022. Sekian, terima kasih. Baiklah, sesi diteruskan dengan soal jawab daripada hakim. Dipersilakan. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanya kepada SK Tanjung Batu Keramat Tawau Sabah. Jauh kan? Ya, Alhamdulillah. Satu aplikasi yang sangat menarik. Tengok dalam Google Play pun positif feedback dia. Download pun banyak lah tu. Cuma saya tak faham tadi MBPK tu apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. MBPK itu adalah murid berkeperluan pendidikan khas. So memang app ni target audiens dia adalah murid-murid MBPK lah. Ya, betul. Sasaran utama. Sasaran utama di sekolah rendah. Okey, sekolah kebangsaan. Okey, so berapa lama dah apps ni dibangunkan dan berapa lama dah ianya digunakan dan adakah ianya digunakan secara official rasmi di sekolah untuk bantu MBPK itu ataupun ia sekadar aplikasi tambahan saja yang termasuk dalam syllabus? Okey, baik. Yang pertama sekali, aplikasi ini dibangunkan pada hujung tahun 2021. Bersempena dengan PKP. Pada ketika itu murid-murid kita ada masalah untuk ke sekolah. Jadi aplikasi ini dibangunkan dan dimasukkan di Play Store dan digunakan secara rasmi oleh pelajar-pelajar MBK di SK Tanjung Batu Keramat. Okay, baik. Kemudian selepas PKP, aplikasi ini disebarluaskan dan digunakan oleh murid-murid arus perdana juga. Sebab apa? Sebab kita ada masalah literasi yang bukan saja untuk murid berkeluarga khas tetapi ada murid aliran perdana pada tahap 1 terutamanya kerana mereka banyak tertinggal sesi pembelajaran. Jadi aplikasi ini asalnya dibina semasa sesi PKP untuk murid berkeluarga khas. Rupa-rupanya dia juga memberi impak kepada murid-murid aliran perdana yang tercicir di dalam literasi. Jadi untuk menjawab soalan itu, jadi dan aplikasi itu semakin mendapat sambutan apabila diketahui ramai dan kami dapat feedback daripada ibu bapa daripada aliran perdana juga yang menyatakan bahawa anak-anak mereka gembira dan seronok bermain dan dia memberikan kesan kepada dan feedback itu kami dapat daripada guru-guru bahasa Melayu. Di aliran perdana beritahu murid ini tiba-tiba pandai. Sialah sebab anak-anak kita ni dia pembelajaran dia tidak lagi melalui pedagogi biasa tetapi melalui kita namakan sebagai pedagogi self-directed learning, yang mana anak-anak hari ini, generasi hari ini bila dia buat turun aplikasi dan dia akan explore sendiri dan dia akan belajar mengikut rentak dan juga pace dia sendiri. Jadi itulah yang kami tanamkan ataupun kami embeddedkan teori pembelajaran pedagogi di dalam aplikasi MyBaca. Terima kasih. Assalamualaikum. Saya nak cuma minta penjelasan lagi sesudah daripada soalan daripada Prof Koh tadi. Dari segi penggunaannya, adakah apps ini digunakan dalam kelas waktu pembelajaran atau ia sebagai satu tambahan kepada pelajar dia buat pembelajaran sendiri, ulang kaji di rumah atau macam mana? Okey, semasa PKP, ya, aplikasi ini memang digunakan pelajar di dalam di rumah, di PDPR. Tetapi setelah bersemuka, saya sendiri melaksanakan kepada terutama sasaran saya tadi, iaitu murid-murid berkeperluan pendidikan khas tahap 2 yang masih tidak dapat membaca dengan lancar. Jadi saya gunakan di dalam kelas. Walaupun ya kadang-kadang bersemuka ni kita perlukan juga gadget pintar lah. Maksudnya guru kami menyediakan gadget pintar untuk pembelajaran di dalam kelas. Tetapi macam mana caranya kita nak maksimumkan penggunaan gadget pintar di dalam kelas khasnya untuk murid-murid berkeperluan khas sekolah rendah. Jadi di sekolah kami mempunyai digital classroom. Di situ, di dalam digital classroom, kami boleh pancarkan aplikasi yang daripada handphone ke screen. Ya, jadi paparan tu di skrin itu pun murid-murid kami boleh menekan. Macam contohnya aplikasi ini, ya, bila kita tekan dia berbunyi. Ya, kalau untuk pelajaran di sini ada bunyi kan. Jadi bukan sekadar kaedah mengeja, membaca dan menggabungkan suku kata tadi. Dia ada juga menggunakan kaedah BAKT, iaitu visual, auditori ya, dengan kinestetik ya. Jadi tekstil pun ada juga sedikit yang mana dia menyentuh. Jadi penggunaan aplikasi ini memang secara bersemuka lah saya gunakan di dalam kelas, dan juga tidaklah sepanjang masa kami ada tempo pelaksanaan menggunakan gadget pintar, dan juga macam mana cara saya nak menguji murid paham ke tidak dengan penggunaan aplikasi ini. Selain daripada mereka di rumah juga sendiri kita galakkan ibu bapa download lah kan. Jadi pembelajaran itu bukan terhad secara bersemuka saja, tetapi boleh juga dilaksanakan di rumah. Jadi caranya saya nak menguji sejauh mana murid kami paham dengan aplikasi, penggunaan aplikasi. Kami menyediakan modul latihan untuk menguji sejauh mana murid paham, sebab kandungan modul latihan ini sama dengan apa yang diajar di dalam aplikasi. Saya pernah mencoba penggunaan dengan murid tahun 2, walaupun sasaran kami untuk murid MBPK tahap 2 yang belum menguasai kemahiran mengeja dan menggabung suku kata. Tetapi saya menggunakan dengan murid tahun 2 masalah autism dan juga disleksia. Dia boleh mengenal suku kata ini boleh dikeluarkan, dan juga dia boleh mengenal gambar-gambar yang terdapat di dalam latihan ini. Jadi dari situ saya dapat, walaupun kadang-kadang MBPK dia tidak mau bertutur, ya, walaupun aplikasi kami ada meminta murid untuk menyebut perkataan, tapi kadang-kadang dia paham tapi dia tidak mau bertutur, kan? Ada yang mau bertutur, ada yang tidak mau bertutur. Jadi kaedah kami di sini kita nak murid belajar menggunakan dengan cara dia sendiri. Kita tidak memaksa macam menggunakan cara kita, tapi murid belajar mengikut langkah mereka sendiri. Dan kepahaman itu yang kita perlu uji sebenarnya. Adakah penggunaan aplikasi ini berjaya ya di dalam kelas secara bersemuka dan juga secara maya. Jadi bersesuaian dengan kita punya apa nih ekosistem lah pada masa kini. Untuk tambahan, pada asalnya memang kami bangunkan aplikasi ini untuk digunakan di dalam kelas dan juga di luar kelas macam PKP. Tetapi pasca PKP, kita dapati penggunaan dia sebenarnya lebih meningkat berbanding masa PKP, sebab dia telah menjadi, sebelum ini dia digunakan untuk PDPR di dalam pembelajaran, tetapi selepas pasca PKP ini dia menjadi dia boleh digunakan dalam flip classroom, maknanya sebelum murid datang ke sekolah dia dah belajar dah siap-siap, ataupun selepas kelas dia boleh dijadikan sebagai remedial ataupun enrichment program. Sebabnya di dalam tu ada satu elemen yang mana fungsi reset button yang menggunakan konsep latihan kubi. Selepas dia dah jawab, dia dah unlock semua, dia dah dapat bintang semua, dia dah dapat markah penuh, bila dia tekan reset, benda tu mula semula. Dan seperti mana yang kita ketahui bahawa latihan kubi ini adalah sangat penting bagi murid-murid untuk menguasai kemahiran asas, dan dia memang essential, satu elemen kritikal latihan tubi ini untuk murid-murid berkeperluan khas. Terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada pembentang yang ke-8 atas pemandangan sebentar tadi. Kita berikan ruang kepada para hakim untuk membuat pengiraan markah. Sesi pembentangan diteruskan dengan pembentang ke-9 dari Kolej Vocational Kota Tinggi dengan hasil inovasinya yang